Doh. Salah Kak, mengkawak gitu pelarian. Melayang-layang gitu. Oh, lebar. Ada Lebar Sagai. menggali. Ada Sagai. sagai Antara menggali. sagai. Sagai. Lebar putih. Sagai. Sagai. Paling top dia. Kalau dak menggali 7 kilo nih. Bang, Mantap. aku Apa itu? siap anu. Jempol. Pak Len. Sagai. Ayo ganju. Oi, Gancu lah dekat. Sagai. kening mau ngancu. Nah, kelihatan. Jauh. Jauh kuning itu dulu. Belum. Enggak sagai 5 kilo. Sagai 5 kilo. Iya, sagai. Si bibir kuning. Ya. Pas tombol. Kena benar. Wih, tipis. Oh, Tipis kena. sagai 5 kilo. Ayo potong. Wow. Sip. 5 kilo. Lakan mana tuh? Pantasan nano. Tipis dia. Tipis. Sagai 5 kilo. Dikit lagi ya. Kendor selesai. Kendor selesai teh. Iya.